kan ngupai janji. Nah, ngapa kecewa, kecewa masal. Asik. Mamai Adnan sayang, kin sing lagi kecewa rombongan abang ya. Mamai Adnan, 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 Mamai Adnan. Nok Shakila, Nok Shakila, Nok Shakila, Nok Shakila, Nok Shakila, Nok Shakila. Mimi, Mama Aulia, Mimi Aulia. Jika pulang enteni balik sing luar negeri ngupai janji sehidup semati nang apa sekian Mamai Arka di Medan.
lagune iwak sepat ning rawak. Iya, kayaknya lah.